Malaysia meletakkan Islam sebagai agama persekutuan, bukan agama rasmi, agama persekutuan. Dan agama-agama lain bebas mengamalkan anutan agama masing-masing. Tetapi undang-undang Malaysia menetapkan bahawa penganut agama lain tidak boleh menyebarkan agama mereka dalam kalangan masyarakat Islam. Dan saya agak terkilan juga lah bila berlaku peristiwa yang terakhir ini. Ramai kalangan masyarakat yang bertanya apakah